Oke. Okay. Nah. Say hi, Jessica. Hi. Ah. Oke. Okay. Ah, Sarito. Kami punya anak Tika. Nama-namanya Family Basikal. We buy basikal for our kids. Look at the back there. Say hi. Okay. Kami on tour. Nanti kita basikal. Laman rambu kami punya anak. Kami itu lagi ke Anggai Antai. We go to the beach. Yes, yeah. We go to the beach, right? Yes. Beach. Go to the beach. We go to the beach. Sari itu aku. Hello. Hello. Okay, sari itu aku just jadi passenger aja. Sudah driver lagi. So kami nana. Abang Zod. Okay. Ini sudah driver. Okay. One bicycle? Yes! Two one bicycle? Many! Are they one bicycle too? No. Just the only? Yeah. And they got one with you, right? Yeah! Okay, just waiting for mommy, eh? Dada! Dada! Switch off the lighting there. The lighting? Okay, good. Thank you. Say something. Just say something. What you want to say before you got new one bicycle? I want Spider-Man. Spider-Man? Spider-Man bicycle. Oh, Spider-Man bicycle. And then, say something. Bicycle. Bicycle. No, me, yes, for me, bicycle. Okay, later we choose bicycle. Bye. Oh, Didi. Yes, we like bicycle. Okay, dito kami ka terus jalan. Nage ATM dulu. Okay, nage ATM dulu. So, anggaran bicycle. Dalam 300 lebih kebaru lah. Oke. Okay. We try to find it. Oke. Oke, Jess ya? Ya. Oke. Oke. Nah, driver kita ya. Misalnya okay. Ini driver. Tim dia 7-11. Itu area Taman Jelita. Why did you do the moment? Nah, ada tembok jam 4 namanya. Hole, the one just here, there is hole. Sebab building lah, people build it. Yeah. Nah, gaya apa bela budak. Nah. Dah ulang deh. So, setelah itu aku kena nguji ke Xiaomi 4K action camera. Setelah itu aku kena handphone untuk vlog. So, setelah itu nguji kena Xiaomi lah. Setelah itu aku kena Xiaomi. So, ialah isi maya ialah kita yang agak inbox lah. Inboxing. Xiaomi 4K camera memang kualiti lah. Dia boleh capture sampai 4K resolution.
sangat terang. And then untuk budget lah, budget untuk kamera, okay? Aku jarang nak kamera tu sebenarnya. Semadi untuk video, untuk video MV selalu nak ya. Okay, right? So kita selesai. Okay. Oh, besar itu panas. Panas di miri itu sama cerita. Okay. So kita terus ngagai ATM dulu. Mission ATM. Kami seven. Nah, selalu untuk kami memakai. Kami untuk bisi ini dia ke seafood lah. Makan seafood malam. Okay, later. Didi, we draw money first. Or we draw a catch. One hundred money. Ah, 100. Ada orang mayu so itu. Okay, nama orang. Okay, kan. Paking ada. Okay, dia tu baru dah ambil duit bawa ATM, ATM. So dia tu terus ke ngagai kedai ke sisi nyuan basikal. Aku kalah aku dah kias. So okay, kita minta. Okay, ni basikal ke harga dalam 300 ke bawah lah. Dan ini juga untuk budak. Okay guys, kita terus jalan. Tahu jalan. Okay, mari kami jalan. Hey, we go to shop. We looking for bicycle. Looking for bicycle. Ah. Okay. Swish. Orang gagal tak beli basikal. Jadi kita ke tiba airport. Kalau kita lurus ya, terus ke atas. Fishing dia lah. Okay, kita terus ngagai kita bicycle. Ini dia shop deh. Wait first, we go there. Tunggu lebih kurang 15 menit lah, lebih kurang lah. Mau gaya traffic mungkin kena lah. Jangan 15 menit. Okay, ada datai Mbak Mojaya. Aku kak terus ngagai kedai. Didi. Oh, Didi. Okay. Papa. Ya, Papa. Okay, bala anak. Bye-bye lo. Bye-bye. Okay. Aku terus. Okay, aku kat terus ngagai kedai.
also, right? Alright. So, yeah. Okay. Dari tu aku bawa kedai basikal. Akan beli basikal lagi. Okay. Mana basikal untuk tu toke? Dia mau beli basikal untuk anak saya. Ya. Lama apa umur bapaknya? 5 tahun. 5 tahun dia baru. Mana? Mana toke? Okay, di tu mayo basikal lah. Okay. Mana tu ke? Itu. Ini macamnya kalau 5 tahun. Oh. Apa harga dia tu ke? Ini macamnya 288. Boleh kurang enggak? Boleh. Boleh kurang lah. Ini 288. Kepada di luar sana lah, kalau mau beli basikal untuk anak boleh datang lah kedai. Apa nama kedai tu ke? Five Food Training. Siapa? Okey, boleh datanglah ke Five Food Training. Ini pun ada basikal juga. Boleh pergi jalan-jalan. Kita melayau. Kak, cek-cek dulu lah. Okey. Ini kat situ okey. Berapa boleh kurang tu okey? Ambil yang merah okay lah. Ni ambil yang merah ni. Berapa tu ke? 270. Ini pun sama juga kan? Sama. Ini tayar mati tidak ah? Dia pakai pam. Pam angin punya. Ha. Okey. Pam angin punya. Ini untuk budak-budak kan? Ha, tu pun budak. Dah sini. Dah tahun ni dah itu macam mana? Ini pakai kaki ni. Kaki punya ni. Ini untuk orang dewasa. Okay. Berapa ni toke? Oh, cantik ni toke. Ada masa saya beli toke. Saya ada satu di rumah, masih okey lagi. Tidak boleh. Satu lebih? Ini 300 lebih. Ada kurang lah, boleh kurang lah toke. Pasti cek dulu toke ah. Takut ada rosak. Ini apa ni? Charger dekat. Okey dah. Sekarang saya mau bayar lah. Okay guys, ada tuku ke Maya lah. Lepas semua tu okay? Kira dulu. Guys. Okay guys, dah bersih basikal. Okay, basikal pertama. Buka pintu belakang. Okay. Mana your basikal, Red? Hey, want dance track? Siapa? I want to go. Wait, adek. Kanya. Kanya. Yusya, you got it. Berapa? Kita bawa ya? Kedong truk. Nama dia pecah dia. Mana masuk lo? Masuk ini dulu tu. Besar. Masuk pecah dulu. Besar punya dulu. Ini besar ini. Do you want for this small one? Boleh kan? Wow! Okay.
two, three. Okay, dekat kau mulai, dah boleh basikal. Oh, kalnya. Okay. Ini kalnya. Basikal. Sudah telah for adik. Adik play sen. Okay, dito kami menyenang kapulai. Okay. Later just ya at home. Nama tu cak, nama si kompeti ada dari uliannya. Wait wait, seru kan? Okay guys, anda nak subscribe channel tu? Alright, ialah kita yang masuk ke video ke kaya git. Okay, bye bye. Kalau lemai lagi kami kak Nuji kena basikal buat pantai. Pantai nama berapa? Lutung? Ha? Pantai Esplanade. Pantai buat Esplanade. Okay guys, bye bye. Bye Jacob.